Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang masuk tengah hari, jam 12 waktu Sabah. Sabah dengan Malaysia sama lah. Apa bezanya? Di belakang saya ada sungai, bagus untuk mandi-manda, bagus untuk meredakan tekanan perasaan, tekanan jiwa yang mungkin berlaku kepada anak Najib. Mungkin dia tekanan lah, kesian dia. Kenapa? Sebab ialah sudahlah Dedi masuk penjara. Lepas itu mama tiri dia pula pun kena penjara juga. Memang stres habis lah. Tapi apa yang saya ingin kata ialah saya terkejut bila dia kata dia samakan Najib dengan Nelson Mandela. Maksudnya kalau dia kata Najib Razak nanti bila keluar penjara dia akan diangkat seperti Nelson Mandela, mungkinkah Najib Razak bakal mendapat Nobel Keamanan? Wah! Buat pertama kalinya Malaysia mendapat Nobel Keamanan selepas Mahathir mendapat Nobel. Apa sudah Nobel si Mahathir? Apa-apa ajalah. Tapi betulkah Najib boleh dapat Nobel Keamanan? Entahlah. Mungkin boleh, mungkin tidak. Coba kamu komen sikit. Kamu setujukah kalau Najib terima Nobel Keamanan? Sebab kalau dia bilang sama, maksudnya dia akan boleh jadi Nobel Keamanan pun dia boleh dapat juga. Wow, ini satu yang memang agak luar biasa dan belum pernah terjadi lah. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, Najib Razak sekarang ini kesian jugalah. Sebab kenapa saya kata dia kesian? Belum pun sampai sebulan dia masuk penjara, sudah dia dapat satu penyakit yang pernah rupanya berulang-ulang terjadi kepada dia sampai dia pingsan lah, kata anak Najib. Jadi tuan-tuan dan perempuan, satu lagi persoalan yang tadi saya dengan kawan-kawan lah waktu minum kopi, saya pun tanya dia orang. Kalau Najib Razak didapati bersalah untuk 4 lagi kes yang janganlah 4, 2 sajalah, 2 kes lagi 1MDB yang sedang dia hadapi sekarang ini, adakah dia akan dipenjara serentak atau tidak? Saya tanya mereka. Jadi mereka jawab, menurut mereka secara logiknya tidaklah. Sebab kenapa? Sebab itu perbicaraan berbeza, berasingan. Jadi katakanlah Najib mendapat penjara yang penjara SRC International, dia dapat 12 tahun dengan 42 juta. Untuk 1MDB dia ada 2.3 bilion. Jadi kalau SRC dia dapat 12 tahun 42 juta, 1MDB berapa tahun agaknya? Katakan sajalah 15 tahun lah. 15 tahun kalah. Satu lagi 15 tahun pun kalah juga. Jadi dia akan kena 30 tahun. Sekarang umur dia 70 tahun. 70 tambah 12 tahun sudah 82. Tambah 32 tahun dia akan merengkok di penjara 113 tahun. 112 tahun. 112 tahun baru dia keluar dari penjara. Kesian tak kesian? Kesian amat. Karena apa? Dia akan mendapat Nobel Keamanan di dalam penjara. Hebat nih. Ini memang hebat. Dan kalau itu terjadi, saya sahkan Najib Razak lebih hebat. Jauh lebih hebat daripada Nelson Mandela. Karena Najib mendapat Nobel Keamanan di penjara. Oke, itu cerita kedai kopi tuan-tuan dan perempuan. Tapi itu semua boleh berlaku. Boleh berlaku kepada Najib Razak. Satu lagi yang menjadi pertaruhan amat besar bagi Najib Razak ialah kes muflis dia bersama dengan LHDN. Kes muflis dia kerana dia berhutang dengan LHDN 1.69 bilion. Mana mau cari? Lepas itu kalaulah SRC dia kena denda 210 juta, maafkan saya, 210 juta. Lepas itu Rosmah Mansur dengan 180 juta dia kena 970 juta. Kalau 2.3 bilion, 2.3 bilion. Katakanlah satu kes tu dia dapat 5 bilion. Yang satu lagi pun 5 bilion. 10 bilion denda. Mana Najib nak cekau 10 bilion ni? Lepas itu 210 juta, kalau dia tak dapat bayar, dia kena penjara tambahan 5 tahun.
Kalau 5 bilion, berapa pula? Ui, banyaknya. Kecuali Najib Razak ada duit 1 triliun lah. Kecuali Najib Razak ada duit 1 triliun. Tapi 1 triliun terlebih lah. Tak payahlah 1 triliun. Kalau dia ada duit lebih kurang dalam 10 bilion, mungkin dia boleh bayar lah. Jadi kalaulah 210 juta 5 tahun tambahan. Kalau 5 bilion, berapa tahun tambahan tuh, Makcik? Aduh, kesian. Saya akui, saya sangat-sangat respect dengan Najib Razak. Tapi yang saya tak respect adalah apa yang telah berlaku. Macam manapun saya tak boleh terima untuk seorang pemimpin yang sangat dihargai, dikasihi oleh rakyat, tiba-tiba terpalit dengan kes rasuah yang berbilion-bilion. Sedangkan rakyat merana. Banyak kampung yang masih belum ada jalan raya. Banyak kampung yang belum ada ayak. Tapi dengan selamba aja pemimpin-pemimpin dapat berbilion-bilion. Lagi satu, tuan-tuan dan puan-puan, yang menjadi buah mulut sekarang ini, menjadi bawang-bawang kepada makcik-makcik yang sedang memasak, adalah bagaimana Rosmah Mansur boleh mendominasi Najib Razak. Sedangkan Najib Razak adalah Najib Razak adalah Perdana Menteri dan Rosmah Mansur hanyalah First Lady of Malaysia. Mungkin sebab itu juga mungkin Najib Razak boleh mendapat dan layak untuk mendapat Nobel Keamanan. Sebab dia suka aman kan. Saya rasa baguslah. Dan saya rasa kalau dia tak lawan Rosmah Mansur memang aman lah. Tak payahlah gaduh-gaduh. Jadi memang patut Najib Razak dapat Nobel Keamanan. Kalau memang betul seperti dakwaan anak Najib bahawa Najib Razak sama dengan Nelson Mandela, maknanya semua organisasi, semua orang-orang yang bertanggung jawab untuk melayakkan seseorang itu mendapat Nobel, hadiah Nobel Prize, boleh menyenaraikan Najib Razak sebagai orang yang boleh mendapat Nobel Prize. Tahniah diucapkan kepada Najib Razak. Tahniah juga kepada anak Najib Razak yang sangat jenius, yang menyamakan Najib Razak dengan Nelson Mandela. Itu belum lagi satu lagi persamaan yang disebut oleh anak Najib, yaitu dia kata Najib Razak ayahandanya pun sama dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Aduh, tinggi sangat martabat Najib Razak. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Kamu tinggalkan komen kamu, setuju atau tidak, terpulang kepada masing-masing. Kalau rasa oke lah. Tidak rasa oke, tidak apa. Tapi saya secara pribadi, saya tetap bersama-sama dengan Badan Kehakiman Negara Malaysia. Saya setuju dengan apa yang diberikan oleh penghakiman. Kalau hakim kata Najib salah, salahlah. Kalau betul, betul lah. Saya tetap setuju. Dan adakah Najib dapat pengampunan? Nampaknya semakin suram. Apa-apapun kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.